الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Satu tujuh enam ke surat ni. Di surah Al-A'raf. Ya kak, muka surat ni ke atas ke bawah? Ke atas ya? Satu tujuh enam. Satu tujuh enam. Ataupun 177 atau 175 lah, tengok jenis Quran. Kita baca 204, 205, 206. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. وَانْكُرْ رَبَّكَ فِي نَفْسِكَ تَضَرُّعًا وَخِيفَةً وَدُونَ الْجَهْرِ مِنَ الْقَوْلِ وَدُونَ الْجَهْرِ مِنَ الْقَوْلِ بِالْغُدُوِّ وَالْآصَالِ وَلَا تَكُنْ مِنَ الْغَافِلِينَ. الذين عند ربك لا يستكبرون عن عبادته ويسبحونه. ويسبحونه وله يسجدون. صدق الله العظيم. Malam ni nak copek habis. وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنِ. إِذَا apabila قُرِئَ dibacakan Al-Quran, bila orang lain baca Quran kita tak baca, dibacakan Quran, imam baca Quran kita tak baca, kita Allah lupa nak pesan suruh bawa buku solat, tak bawa pula kan. Bawa kena hari tu dia punya tu masuk dalam ni tak? Tak eh? Bila dibacakan Quran, bila orang baca Quran kan, kaset baca Quran kan ya, apa kena buat? Fastami'u lahu. Apa kita kena buat? Longah, jangan berburak. Jangan berbuat. Wa ansitu. Boleh cakap-cakap tak? Masak boleh tak masak? Masak boleh. Jangan bercakap. La'allakum turhamun. Kalau nak rahmat, buatlah macam tu. Kalau nak laknat, masuk baca Quran, berbuat lah. Itu yang keluar fatwa tak boleh buka keset sebelum solat tu. Baik, dan sepatutnya janganlah diharamkan buka keset tu, diharamkan berbuka tu. Sebab
Bukannya yang perintah jangan buka Quran. Perintah fastami'u lahu wa ansitu. Ha. Jadi suruh tutup keset ke suruh tutup mulut. Ha, sepatutnya fatwa keluar bila kau dengar masjid suruh dah buka. Ponsel suruh tu dah buka Quran tu kau diam, patutnya macam tu. Jangan perintahkan yang tu tutup. Ha, keluar, kamu kena diam. Ya. Yeah? Jangan berbogak, sepatutnya lah. Eh? Baik, tapi itu bukan yang nak cerita malam ni. Yang nak cerita malam ni ayat 205 dengan 206 ni. Eh, tuan-tuan. Cuba tuan-tuan renung sendirian berhad dulu ayat tu. Agak-agak cerita apa tu. Cuba tengok dulu. Tuan-tuan jadi ahli tafsir. Eh? Agak-agak cerita apa tu makcik, kakak? Cuba tengok yang tuan-tuan toko tu sama tak yang saya nak beritahu ni. Baik, wadkur. Apa makna wadkur, tuan-tuan? Ingatlah, sebutlah. Tapi ambil ingatlah tu. Ya. Yeah? Juga ambillah sebutlah tu. Buang waw, buang alif tu. Dia panggil Hamzah Wasal. Dia dalam Arab panggil Hamzah Wasal. Itu Hamzah tu, tapi dia tak tulis Hamzah. Jadi boleh baca Wad. Kalau tulis Hamzah ke atas, kena baca Wa'ad. Tak boleh Wad. Jadi buang waw, buang alif Hamzah Wasal tu, tinggal Dal. Dal tu tuan-tuan letak bagi bawah jadi Di. Kaf tu tuan-tuan matikan jadi Dik. Ra tu tuan-tuan letak baris dua depan. Run, zikrun. Jadi zikrun tu zikir. Mari kita berzikir. Apa maksud eh? Jom kita zikir la ilaha illallah. Ha? Apa maksud eh? Ingat. Ingat. Jadi kalau la ilaha illallah. La ilaha illallah. Kaki kambing. Ha? La ilaha illallah. Ada pula seri muka. Ha? La ilaha illallah. Itu bukan zikir tu lah. Itu membebel nama. Yeah? Jadi zikir ni ingat kan? Yeah? Ingat sebut. Ingat sebut. Yeah? Salah satu bentuk zikir tuan-tuan dalam amal ibadah kita hari-hari kita buat ni ialah doa. Yeah? Salah satu bentuk zikir kita ingat Allah ialah kita berdoa. Jadi antara makna wadhkur itu ialah wada'u. Ha, berdoalah kamu. Sebab orang berdoa pada Allah ni diingat tak Allah? Yo go. Ha, sekarang kejap kita tengok ingat tak ingat. Kan? Sebelah tangan nada, sebelah dia jawab WhatsApp. Masuk doa tahlil tu. Saya perhati ingat Allah kata. Nak dah, nak nunggu makan ke luar tu. Entah, atas lutut dia letak tangan tu. Sebelah tu kan, saya berhati. Saya baca doa. Kata Allah. Tak semangat nak doa. Eh, dia pula letak tangan cinta dan doa. Ini nandah. Kan ada cinta. Kan eh? Jadi, malam ni kita nak ambil satu je makna wadhkur, iaitu wada'ung. Berdoalah kamu. Jadi antara amalan yang hari-hari kita buat tuan-tuan, yang saya risau kita rugi ialah bila kita berdoa. Sat-sapuan jadi imam doa, tuan-tuan tadah. Tuan-tuan ingat Allah Ta'ala tak? Kau plan lepas ni buat apa, lepas ni apa ni, lepas ni apa ni. Kalau orang perempuan kan, lepas ni masak apa ni. Ya? Yeah? Nak buat jintan manis ke jintan pahit ni? Bentuknya antara perintah Allah Ta'ala suruh kita ialah doa. Sebab tu siapa tak berdoa, dia orang sombong. Bawah tu nanti kita jumpa. Siapa tak berdoa kepada Allah Ta'ala, dia orang sombong. Baik, wadhkur rabbaka. Jadi ingatlah kepada Tuhanmu, pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Antara bentuk ingat pada Allah Ta'ala ialah doa.
Jom kita tengok apa doa yang biasa kita baca, tuan-tuan. Itu 5 kali ya sehari baca. Ni yang banyak kali kita baca ni apa dah? Allahumma barik lana fima razaqtana tu 6 kali tu. Orang Melayu makan sehari 6 kali kan. Sarapan aku 10, tengah hari aku 5, malam apa tu, aku 10 lebih pula kan. 6 kali. Ni yang lagi banyak kan. Baru tadi tuan doa 3 kali tadi. Campur ba'diyah tadi 2 kali ni, 5 kali. Campur qabliyah tadi 2, 7 kali tadi. Ha, tuan-tuan minta ihdinas siratal mustaqim. Soalan dia kita sebut, tapi fi nafsika ni ada tak tuan-tuan? Ha, tu nak cerita. Yang pertama kita nak cerita tadi, kita kena berdoa. Yang kedua tuan-tuan, malam ni ialah kita nak tahu, kita nak belajar berdoa ni tuan-tuan, dia mesti datang daripada dalam hati. Fi nafsika, daripada ke mana tu, lidah saja ke daripada dalam diri ni? Ha, daripada hati tu kita minta ihdinas siratal mustaqim. Ha, hati kita minta. Jadi maghrib jadi minta tak dengan hati tu? Kau sadar-sadar dolin ala habis dapat hadana. Itu doa yang paling banyak kita baca. Lepas itu duduk antara dua sujud tu doa ni tu, Rabbi filli warhamni. Ha, Rabbi filli ampunkan aku. Warhamni rahmati aku. Wajiburni cukuplah keperluan aku, bateri. Warfa'ni angkat darjatku. Lagi warzukni. Ah, yang tu tuan memang tahu faham lah tu, dia pun dalam hati lah tu. Yang tu memang dia pun dalam hati tu. Wahdini bagi hidayah, yang tu dah lupa dah lidah ya. Wa'afini sehat selamat aku. Wa'fu'anni ampun. Jadi dalam solat tuan-tuan, dia mesti datang pada dalam hati. Itu makna dia khusyuk. Buka balik buku biru yang dah ada itu, poi bab khusyuk. Tengok elok-elok. Jadi kalau kita Allah barabbi fili warhamni wajibun afani wazukni wahdini afini afani Allahu akbar abi, kita tak ikutlah cadangan Quran. Quran mencadangkan doa ni mesti daripada dalam hati tu. Kan, assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Daripada dalam hati tak ucap salam tu. Assalamu alayna wa ala ibadillahis salihin. Masa tu nyamuk gigit, terasa tak kata? Daripada dalam ni kita melafaz tu, dibantu oleh lidah kita ni, yang sebenarnya dalam tu, tapi disyaratkan lafaz dengan telinga. Dibantu, dilafazkan. Masa tu nyamuk gigit, tak rasa kata. Kalau leko, nyamuk terburu hinggap pun dah terasa dah. Then sebelum salam kita doa ni, berdoa sebelum salam tu. Innaka Hamidun Majid. Apa doa? Allahumma inni a'udzu bika min adzabi jahannam wa min adzabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masiihid dajjal. Daripada dalam hati. Allahumma firli ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma anta a'lamu bihi minni, antal muqaddimu wa antal ma'akhiru, la ilaha illa anta. Daripada dalam hati, maksudnya kita memahaminya elok-elok. Itu doa tuan. Cuba toko sempat surah Yasin, cuba toko agak-agak. Bila tuan-tuan baca Yasin tu, salah seorang pada tuan-tuan ambillah surah Yasin. Tuan-tuan pun alhamdulillahirrabbilalamin. Yang tukang baca ni ya, alhamdulillahirrabbilalamin, hamdan wafi ni'mahu bihi wa yukafi'u mazidah. Itu pun saya tahu dah, dia tak reti doa.
Dia sebut hamdan yuafi ni'mahu wa yukafi'u bihi, itu dia tak sebut. Itu saya dah tahu dah, bukan daripada dalam hati dah. Ya, yeah. Sebab apa tu Ustaz? Itu bahasa Arab lah. Ya, yeah. Tertinggal tu Ustaz sebut dalam banyak-banyak panduan ditulis-tulis doa yang tu tinggal. Hamdan yuafi ni'mahu bihi wa yukafi'u mazidah. Yukafi'u tak payah bihi dah sebab dia ataf tadi. Ya, yeah. Pujian yang Allah sempurnakan nikmat-nikmatnya dengan pujian tadi, ha, bihi. Itu tinggal sebab kong-kong kita berdoa. Ya, saya rongai ke belakang. Oh, kau baca ni. Kalau daripada dah mati, dia mesti sabut. Ha, kan? Dia habis baca Yasin, agak-agaklah orang baca doa Yasin ni, dia baca dalam mati tak? Dia buka macam tu, ha? Ha, ha, tengok, tak ada sebab. Hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi umazidah. Ha, tak ada. Ya Rabbana lakal hamdu kama yang bagi di jalali wajhika wa azimi sultanik. Tu dalam, daripada dalam hati tak tu? Eh, tak menurih makna macam mana dalam hati. Dan dia pun baca Allahumma salli ala sayyidina sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat. Ah, ha, daripada dalam hati tak tu? Tuan-tuan jawab lah apa senyap ni. Dah tak ada lah. Dia kena teringung dengan lidah ya. Malam ni nak ajar berdoa sebenarnya. Sebab banyak kita doa. Tapi serisau. Allah jantik teringung kita. Kau apa bondo ni? Tak rati. Membebel dia macam tu. Eh? Ha. Wa taqdi lana biha min jami'il hajat. وَتُطَهِّرُنَا بِهَا مِنْ جَمِيعِ السَّيِّئَاتِ وَتَرْفَعُنَا بِهَا عِنْدَكَ أَعْلَى الدَّرَجَاتِ وَتُبَلِّغُنَا بِهَا أَقْصَى الْغَايَاتِ مِنْ جَمِيعِ الْخَيْرَاتِ فِي الْحَيَاةِ وَبَعْدَ الْمَمَاتِ. Out of service lah tu tuan-tuan. Eh, malam ni nak ajar tu ni, apa ni tuan-tuan buat tu? Jangan bazi, bazi umur. Membebel, membebel tapi tak reti apa. Ya. Lepas tu dibaca pula tu. Subhanaka la nuhsi thana'an 'alaika kama athnaita 'ala nafsik. Falakal hamdu hatta tarda. Walakal hamdu idza radita. Walakal hamdu ba'da ar-ridha. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin fil awwalin. Tanya apa benda tuan selawat fil awwalin tu? Entah gitu. Dah orang tu tulis saya baca ya. Ah, tuan-tuan. Jadi daripada dalam hati tak? Tak. Membazir umur tuan. Dapat tak pahala Ustaz berdoa? Dapat. Sebab kita sebut lafaz-lafaz zikir tu. Yeah. Dapat pahala. Tapi dapat tak yang minta? Apa yang kita minta? Soalan ni, apa yang kita minta? Ada jawapan tak tuan? Apa yang kita minta? Bila kita tak faham tu, yang kita minta apa? Tak ada minta daripada lidah. Eh, tarikh lagi. Allahumma ja'al wa awsil wa taqabbal thawaba ma qara'nahu minal Qur'anil azim wa ma halannahu min la ilaha illallah wa ma astaghfarnahu wa ma qulnahu min ya Allah. Tak padahal masa tahlil tadi dia tak sebut pun ya Allah. Ha, tengok Ustaz Sepan atau Galak. Ya. Yeah. Dia minta Allah terima baca Quran dia, istighfar dia, selawat dia dan lafaz ya Allah dia. Zikir ya Allah dia. Tapi sepanjang tahlil tadi tak ada perkataan ya Allah tu disebut. Tapi dia suruh Allah terima. Ha, tak kena cantik tengok ke? Dia tak buat. Dia minta Allah bagi pahala, timur bagi pahala. Dia tak buat benda tu. Ha, bayang tuan-tuan, kalau tak senyum kau ustaz ke topi tu tukang tadah, kalau ustaz tak baca doa lah ya. Ha, orang lain baca, saya nadah tu. Senyum je saya, bila kau cakap ya Allah tu. Suruh Allah timur tu. Ha, dan dia benda ni sipi-sipi, tapi bagi saya tak sipi lah. Sebab doa tu senjata kita. Ya. Eh? Dan kekerapan kita berdoa bukan sikit. Ya. Kan?
Ila apa nama? Macam tu lah cerita tuan-tuan ya. Wa usulihi wa furu'ihi wa man yatasibu yantasibu ilahi ajma'in ila ruhi marhumah. Ya, wa usulihi wa usuliha wa furu'iha. Ditulis tu semua ha-ha-ha je, mati tu laki-laki. Dia baca je ha-ha-ha tu kan. Kalau laki ni kan hu-hu-hu kan. Sebab tak menurih dia baca. Ha, jadi tuan-tuan, pacak mata kat fi napsika. Fi napsika. Ya, yeah? The doa must come from your deep heart, not just you throw out through your tongue. Yeah, excuse me. Very difficult to speak Malay. Yeah, its meaning doa must come from your deep heart. What you try to request from Allah Subhanahu Wa Taala, you request petunjuk, hidayah. Nah. You throw out to your tongue, ya Allah, kekalkanlah hidayah-Mu di dalam diriku, di dalam diri anak bujangku yang umur 24 yang asyik atas motor je tak pergi surau. Sebut tuan-tuan daripada dalam hati kita. Ya. Ha, makcik kakak berdoa solat duha kat rumah. Abang dengan pakcik ada pula kat topi kita tu. Doa aku ke, ya Allah, dah 5 hari dah dan tak nampak suami dan pegang Quran. Asyik dipegangi remote-nya dengan suara khabar. Tolonglah ya Allah, suami saya ni lemah. Bukan lemah badan dah. Lemah jiwa, lemah iman. Bantulah dia ya Allah, gorakkanlah tangan dia untuk capai Quran. Ha, daripada dalam mati. Eh? Lagi 2 hari ya Allah. Cukup 7 hari. Kalau 2 hari lagi ni dia tak pegang juga Quran, kau jongkehlah tangan dia. Jangan gorak-gorak. Baca kuat sikit biar pakcik dengar. Ha, apa perasaan pakcik bila dengar tu? Copek tak nyampai Quran? Dah copek. Boleh ni eh? Baik. Jadi kena faham doa ni. Tapi itulah cerita tuan-tuan. Bila doa dalam ni kan... Membondo yang kita baca. Dalam ni elok. Jangan kata ni tak elok pula. Dalam ni cantik ni doa ni. Tapi itulah tuan-tuan. Masalah. Kita orang apa tuan? Eh, bukan kita ada tuan-tuan lah. Tuan-tuan orang apa? Orang Melayu. Ha, saya orang Arab. Ini boleh lah baca Arab tu. Faham kan? Ya, yeah, tuan-tuan orang Melayu. Mana doa Yasin ni? Saya tak tahu. Oh, sebelum tadi. Wa ilaihi turja'un. Tak ada alam nasyrah. Allahumma bihaqqi Yasin wal Qur'anil Hakim wa bi banih tartahu bir risalati wan nubuwati wal wilayati wal hidayati ila siratal mustaqim wa biman jadaka bihi Jibril tanzilal azizil hakim. Boleh faham tak? Tu dia eh. Tapi tuan doa untuk apa? Tuan doa nak jadi macam Sami ke? Sami tu cakap, ya orang lain semua tak faham, dia seorang yang faham. Jangan macam tu tuan-tuan. Malam ni kita belajar. Wadhkur Rabbaka, berdoa kepada Tuhanmu. Fi nafsika, asal usul doa mesti daripada dalam diri kita. Tapi para ulama kita, antaranya yang terkemuka ialah Imam Al-Ghazali rahimahullah, memberi panduan, zikir ni kena sabut dengan telinga. Jadi kita sabut doa tu dengan telinga kita. Jangan main ha, jangan macam tu pula. Sabut Rabbana atina fid dunya hasanah. Kalau faham lah. Eh? Macam mana nabik ni? Ada tak siapa-siapa yang bawa buku Mari Mendirikan Solat? Ada tak siapa-siapa? Ada? Cantik. Nanti tuan kena tolong kami ni. Tuan ready tuan ya. Kita nak buka. Tuan tengok pada tasyahud tuan. Sampai jumpa tajuk. Siapa yang tak boleh lafazkan tasyahud dan salawat, dan juga tak boleh berdoa dalam bahasa Arab, dia boleh terjemahkan. Tuan cari keisi kandungan tu sampai jumpa tajuk macam tu. Ya, boleh terjemahkan tasyahud doa yang tak bagi orang yang tak mampu bahasa Arab.
Nanti tuan-tuan buka ke rumah ya, cari tajuk tu. Ulama kita tahun 600 Hijrah dulu tuan. Tahun syarah tahun 900 Hijrah dulu dah bagi panduan dalam bab berdoa dah. Ya, dalam solat tu tuan-tuan, kalau orang daripada puncak gunung orang asli tu, dia tak reti langsung bahasa Arab. Kalau dia belajar pun di 2 tahun baru dia boleh nak lafazkan. Ya, dalam tempoh 2 tahun tu dalam solat tu dia boleh terjemahkan tasyahud tu. Dan doa-doa sunat dalam solat tu dia boleh terjemah bahasa puncak gunung dia tu. Tak payah sebut bahasa Arab tu. Sebab dia belum mampu dia. Eh? Tambah luar solat tuan-tuan, lagi afdallah kita terjemahkan doa-doa yang kita tak reti, tak faham kalau sebut dalam bahasa Arab. Dia sebut tuan-tuan, dah lama dah panduan ni. Tapi sebab apa amalan orang Melayu? Amin. Allahu Akbar. Allahumma, macam mana Ustaz sepan doa witir tu? Doa witir yang panjang. Allahumma ja'alna bin nu'amai syakirin wa bizzakati fa'ilin wa ala salati hafizin wa ala albalaya sabirin wa tahta liwa'i rasulika sayyidina Muhammad yaumal qiyamati sa'irin. Masih isyarah? Capek eh. Ha, kejap ni saya beritahu Melayu eh. Azan insyaAllah. Ha, ni panjang nyawa ni. Bosa perut ni. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Sallim ala Muhammad. Salatul qa'imah.
Ba'athu maqaman mahmudan ladhi wa'ala. Ini bahasa Arab ni tuan. Ya, nanti cari dalam buku bahasa Melayu tu ya, dalam bab tasyahud. Kata Imam An-Nawawi rahimahullah, "Wa man ajaza an huma tarjama." Man tu sesiapa ajaza tu tak mampu sebut ni, tasyahud dan selawat kat Nabi ni. Ya, tasyahud dan selawat kat Nabi ni. Siapa tak mampu sebut dalam bahasa Arab, tarjama. Eh, ni orang Melayu tak ada, sebab orang Melayu mampu. Ya, dengan nasyid-nasyid Arab macam-macam, ilahi lastulil firdaus, semua boleh sebut. Jadi orang Melayu tak ada. Ni cerita orang asli masuk Islam kan, dia tak wati lah itu, dia boleh tu. Wa yutarajjimu lid-du'a wadzikri al-mandub, dan terjemah juga doa dan zikir yang sunat dalam solat bagi yang tak mampu. Tengok. Itu dalam solat kan, sebab dalam solat kan tak boleh bahasa Arab, tak boleh bahasa lain kecuali bahasa Arab kan. Tapi diberi keringanan bagi yang tak mampu. Jadi bila di luar solat tuan-tuan, kalau boleh tuan-tuan doa bahasa Arab. Nah, kalau mampu dan faham. Tapi kalau macam doa tahlil tadi memang tak menurih, tak wati lah. Panjang mana? Tuan sebutlah bahasa tuan. Kalau jawab krok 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 krok, mangan madang waras tu. Asalkan tuan-tuan faham daripada dalam hati. Tengok, dalam solat pun sebut macam tu. Tuan-tuan eh? Macam itulah cerita eh. Tapi kalau orang yang boleh bahasa Arab, dia tak boleh terjemah. Al-Qadir ni tuan-tuan, Al-Qadir ni orang yang berupaya nyebut bahasa Arab, jadi tak boleh. Eh, kalau Al-Malis, tak boleh. Al-Malis tu pemalas lah. Ya, yeah, dia kena belajar bahasa Arab. Tu ya. Yeah. Jadi tuan-tuan, bayangkan tu. Budaya berdoa. Budak bukan budaya, adat, tradisi, tradisi berdoa. Yeah. Jadi malam ni saya nak betul sikit lah. Saya nak beri cadangan berdasarkan ayat Allah Ta'ala tadi. Doa tu datang daripada mana? Daripada hati. Tuan-tuan, silakanlah tuan-tuan. Jadi kalau imam gunggang bahasa Arab, tuan kat belakang faham tak? Tak, tuan tu ngapoli, tuan tadah tangan, tuan sebutlah doa tuan sendiri. Eh? Bukan, tak salah. Dan tak sunat pun tuan-tuan aminkan doa imam tu, tak. Tak ada dapat fadilat sunat mengaminkan doa imam tu, tak apa pun. Eh? Tentu, cuma imam ni dibenarkan. Dalam mazhab Syafi'i kita sendiri pun dibenarkan untuk mengajar makmum. Kau tak wati ni, madan ajar doa, ya Allah, engkau Tuhan yang memutarbalikkan hati manusia, tetap dan kekalkan hati kami di atas jalan agama dan taat kepada engkau sehingga akhir hayat kami. Ya Allah, jadikan kami dan zuriat kami golongan yang mendirikan solat dengan sempurna di awal waktu sepanjang hayat kami. Tuan-tuan boleh faham tak tu? Tu. Imam dibenarkan mengajar. Bukan suruh tuan amin kan, tak. Kami baca kuat tu untuk ajar je. Tapi bagi ustaz, ustaz ajar dalam bahasa Melayu. Sebab tuan-tuan faham bahasa Melayu. Eh? Gitu. Baik. Selesai poin yang kedua. Yang pertama kena berdoa. Yang kedua daripada dalam diri kita ni. Jadi tuan-tuan jangan malu-malu, jangan takut-takut. Tuan-tuan sambungkan dah keluar apa yang dalam hati. Ya, ya Allah, ustaz ni lambek berhenti ceramah eh. Berhentilah dia. Ha, doa tuan. Okey, tauhid lah tuan. Ni perkataan ni pula, tadarruan. Satu-satu ni, nombor tiga ni malam nak belajar ni ya. Apa makna tadarruan tuan-tuan? Tuan-tuan yang free tangan, kalau yang ada pegang pun letak pen tu. Tuan-tuan duduk lelok. Dan ambil lakunan ni. Tuan-tuan terbalik tangan macam tu ah. Letak atas lutut. Letak atas lutut. Dah. Pernah tak nampak orang Melayu tu dah letak tangan macam tu masa doa? Ada kok ados.
Ados. Itu melambangkan sombong ke melambangkan merendah diri? Sombong, tuan-tuan. Allah suruh kita masa berdoa tu sombong ke merendah diri? Okey, tuan-tuan, lakonan kedua. Tuan-tuan letak siku tuan-tuan atas pau. Tangan tu letak buah dagu. Ada tak yang baik macam tu? Itu, ini belum cerita pendapat ulama-ulama ni. Ni pendapat tuan-tuan ni. Kalau macam tu tuan-tuan, tuan-tuan, main-main. Merendah diri ke sombong? Sombong lagi. Orang buat tak? Kenapa dia buat? Tak faham apa tu? Itu nama mazhab Malisi. Mazhab pemalih nama. Jawablah, dah ustaz tak ajar kami pun. Roti, ni malam ni nak ajar lah ni. Yeah, jadi dua tu tak boleh buat. Tuan buat pula nombor tiga. Angkat siku tu tak letak terlutut. Tapi dia kompi tangan. Macam adik tu buat. Kadang imam pun tu keliling mobil yang tu. Mikrofon colah tu. Ni kan? Ni ada kat bawah dagu tu. Kalau dia tak kop, dia tak kopuk tu, kan tak kuat bunyi ya. Jadi dia kepuk tu. Akak makcik pun min. Seronok ustaz tengok. Jadi tuan-tuan, cuba tuan-tuan buat lagak tadah tangan yang merendah diri. Macam mana rupa tadah tangan? Bagi tuan-tuan sendirilah. Baru nampak kita ni macam orang miskin papa ke dano, anak dah menggigil tak makan tu, dia minta duit dengan kita. Macam mana dia dadah tangan? Mana ada bawah jantua dia minta tuan-tuan, itu namanya merendah diri. Darruan. Jadi tuan, tuan yang ada buku, tuan pergi isi kandungan, cari sampai jumpa iktidal. Ke iktidal tu pula, tuan pergi anak-anak, tajuk anak-anak itu sampai jumpa sunat mengangkat tangan ketika kunut dan juga doa-doa lain. Dalam buku tuan dibuka untuk kita belajar. Kalau tuan letak atas lutut tadi, tu namanya meletak, bukan mengangkat. Kan? Kalau tuan letak atas pau tadi, tu namanya menumpang. Tu ada tu. Cari sampai dapat. Tak jumpa orang, suruh azan ni sekali. Tanya-tanya, jadi mengangkat tu tuan angkat lah. Saya teringat ungkapan Syekh ke Mosi dululah bila dia ajar taklimat cara doa tu. Orang Arab ni kan ketiak air busuk kan. Kan, berpuluh ketiak air. Jadi dia kata, kalau boleh tawaduk merendah diri kita, tadarruk merendah diri kita tu, angkat tangan, kalau air ketiak tu mengalir, dia mengalir ke sini. Bukan mengalir ke siku. Maksudnya, dia angkat tu, siku atas banding ketiak. Itu dia ajar kami dulu lah. Ini baru namanya tadarruan tu. Para sahabat meriwayatkan, beberapa kali, Abu Bakar As-Siddiq Abdul Rahman bin Auf menyatakan, beberapa kali, para sahabat menaikkan semula selendang di bahu Nabi bila Nabi berdoa. Maksudnya tuan-tuan, macam mana maksudnya tu? Menaikkan selendang tu boleh jantua. Oleh sebab tinggi tangan tu, dia jatuh. Kalau macam tu ya, tak jatuh dah. Itu maksud tadarruan. Barulah tuan-tuan layak berdoa. Allahumma taqabbal minna salatana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana. Wa takhashu'ana wa tadarru'ana.
tadarruan. Barulah ayat tuan-tuan berdoa. Ya? Kalau atas tapak tangan ni tak ya lah doa dah, tak laku dah. Ya? Wa tadarruana, itu perkataan dia tuan-tuan. Wa ta'abbudana, ta'abbud, ya. Itu doa yang biasa dibaca oleh imam-imam. Baik, selesai satu. Orang perempuan, tandas tangan, angkat macam mana? Janda, angkatlah janda. Tak lah. Sebab apa? Siapa pun ajar tu? Ha? Tuan-tuan ajar macam tu ke? Waktu sujud. Ha? Waktu sujud. Yang ada buku, buka. Tajuk sunat-sunat solat. Bab akhir sekali bab. Ha, sunat-sunat solat. Sampai jumpa sunat berdoa ketika sujud. Berdoa ketika sujud. Antara sunat-sunat solat. Di tajuk besar, sunat-sunat solat. Pocah, berdoa dalam sujud. Hukumnya sunat tuan. Sujud mana yang sunat berdoa ni? Siapa ngajar sujud akhir? Itu yang saya pening kepala. Dia tanya orang Melayu ni, sujud ni je, okey. Tak sopan nak ajar. Tak kena seke, tak sopan. Kata Rasulullah SAW, sabda. Orang Melayu kata sabda, Rasulullah SAW. Situ dia potong sopan, hadis dia panjang. Dalam memahami bacaan pun noh. Ala wa inni nuhitu an aqra'al qur'ana raki'an wa sajidan fa ammar ruku'u fa'azzimu fihi rabba azza wa jalla wa amma sujud fajtahidu fihi du'a. Dipotong situ tuan-tuan ya. Wa amma sujud fajtahidu fihi du'a fa qaminun an yustajaba. Ya. Kata Nabi SAW, aku dilarang baca Quran waktu rukuk waktu sujud. Maka waktu rokok, kamu yang solat, ta'zimkan Allah. Subhana rabbiyal azim. Fa'azzimu. Ta'zimkan Allah. Ya. Wa amma sujud. Waktu sujud, fajtahidu. Kamu bersungguh-sungguh. Ad-du'a. Untuk berdoa. Faqaminun. Maka hampir-hampir sangat, moga-moga. An yustajabah. Doa kamu itu dimustajabkan. Diterima oleh Allah Ta'ala. Itu sunat berdoa, pakcik, di dalam sujud. Jadi solat isyak nanti 8 kali sujud tu sunat berdoa. Tapi kalau jadi makmum, jangan lewat, ikut imam. Imam bangun. Waktu solat sunat, waktu solat seorang, tuan doa lah panjang-panjang. Setiap perbuatan dalam solat yang dinamakan sebagai sujud, maka sunat berdoa padanya. Dalam bahasa kitab kuning ni lah. Setiap perbuatan dalam solat, ingat tahu dalam solat. Dalam solat tak ada makna. Nanti dia buat solat hajat SPM, solat hajat PT3. Tu ustaz yang memimpin tu dijemput pada luar. Tuan-tuan, kita akan solat hajat 2 rakaat ni. Sujud akhir nanti kita akan kita tak payah berdoa lah. Nanti kita bagi salam, lepas tu nanti saya akan sujud, tuan-tuan ikut sujud semula dan berdoa lah dalam bahasa Melayu. Sujud yang lopeh bagi salam tu, dia sama macam sujud yoga, sujud riadah nak keluar kontun tu tak keluar-keluar tu, kita pun sujud balik, pus dia keluar tu, sama macam tu. Dia tak ada nilai dah sunat doa. Sunat doa ni sujud dalam solat. Kalau isyak 8 kali sujud, sunat doa tu. Kemudian ada satu li hadis, aqrabu ma yakunul abdu min rabbihi fahuwa sajidun fa akthiru fihi doa. Sehampir-hampir hamba dengan Tuhannya ialah ketika dia sujud, maka perbanyakkanlah doa. Tuan-tuan, perbanyakkanlah doa. Ada adik-adik yang muda-muda tak ni datang? Tak ada, ada nenek yang datang. Adik-adik tengah tengok berita, tengah tengok cerita Korea kat rumah ni. Jadi kalau ada anak kocik bertenggek dia tongkuk kat rumah tu waktu solat tu, doa lah banyak-banyak. Jangan halau dia, jangan syuh. Jangan buat macam tu. Biarlah dia bertenggek lama-lama waktu tongkuk, waktu kita sujud tu, kita doa banyak-banyak. Kalau nak doa untuk dia, baca Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyatina. Kan atas tongkuk tu zuriat kita tu. Qurrata ayun. Penyajuk mata, penenang hati. Jadi tak adalah dapat anak. Nanti bila naik tiba-tiba nampak, dah mula omak yang menangis siang malam.
Taklah dapat nyentuh. Itulah jawapan yang pakcik, eh? Sunat berdoa pakcik dalam semua sujud. Jangan tunggu yang akhir. Imam makruh menambah daripada subhana rabbiyal a'la tu tiga kali tu makruh tambah, kecuali persetujuan makmum. Jadi tuan-tuan setuju tak kalau imam doa sikit dalam sujud? Tuan-tuan setuju tak? Yang tak menahan kontut setuju. Yang tengah nahan kontut tu tak setuju dah. Takut keluar. Sebab orang Melayu ni bila tengah solat tu dia terasa nak terkontut. Ramai yang lopeh ke ramai yang tahan? Apa hukum nahan kontut waktu solat tu? Makruh tu Allah suka ke bonci? Dah bonci buat apa? Tu tadi balik mazhab Malisi tadi. Dia kalau nak cerita panjang ni, kalau tengah solat daripada rakaat ketiga tu Allah dah menyampah tengok bonci kan? Sebab kita nahan kontut tu. Jadi habis salam kan kita dah belajar solat tu diangkat pada Allah Ta'ala. Jadi Allah timur ke tak timur tu risau. Ya, lepeh ni tuan-tuan lepeh kan. Ya, jangan tahan. Sebaik-baik waktu nak lepeh kontut tu waktu sama-sama rokok. Baik tuan-tuan, tadarruan, angkat tangan ya. Angkat tangan waktu berdoa. Isyak ni nanti buat. Biarlah orang surau lain, sajid lain, dia belum belajar ni dibuat, biar dia buat. Kita dah belajar, mainlah kita sama-sama. Tadarruan. Ya, rendah diri waktu doa. Neh. Ha. Sofan buka bab sujud. Sujud dengan tajuk subtopik dia. Lain kali kalau saya datang tuan-tuan kena bawa ni buku ni ya. Ha, kena bawa nanti senang saya nak tunjuk-tunjuk kan. Ataupun nanti Ramadan nanti kita buat siri khas. Setiap orang tuan-tuan siapkan satu-satu soalan tentang solat ni. Lepas tu, tulis kat kotih, bawa lungguk depan ya. Saya baca, saya jawab, saya tunjuk jawapan dalam tu. Ramadan ni lah, kita buat duha. Ya, insyaAllah, Ramadan tahun 2062. Pening kepala saya, Ustaz. Ya, betul-betul. Pening kepala saya. Dia, kawan-kawan kita maksud-maksud, bila terbit buku ni, onik saya jadi. Kan tahu saya itu tak nak terbit. Ya. Sabtu waktu itu saya program dengan guru-guru pendidikan Islam Kuching sama Rahan. Ya. Tu dah sobat dadu dah tu. Ya. Orang yang mengajar pun kadang-kadang tak reti apa-apa. Dia ngajar. Kan? Hari Ahad dengan macam tuan-tuan lah kat sana. Kat Masjid Putih nama, Masjid Wakaf. Bosan masjid ni. 10 kali gandul surau ni kot. Bosan tu masjid ni. Yang datang tak main dah dalam 80 orang, 100 orang je tu lah. Bila belajar-belajar-belajar tu, bagi saya sebab tu dah tulis. Jadi bila orang tanya, carilah sendiri jawapan. Jadi saya pandulah buka bab sujud. Cari sampai merenggangkan anggota. Siapa jumpa dah? Merenggangkan anggota. Dia pun cari. Baca perenggan yang bawah. Wanita dan khunsa merapatkan sebahagian anggotanya ke sebahagian yang lain. Kemudian dia syarah, iaitu paut dia waktu sujud tu rapat dengan paut. Kalau laki-laki kena jauh paut, tak tahu paut yang bosa-bosa sikit tu. Saya mula dia pegang. Jangan lambat paut atas paut. Ya. Kemudian siku dia laki-laki kan kena jantar kan. Perempuan dirapat ke rusuk. Ya. Kemudian lututnya rapat jantung ya. Laki-laki semua kan jarak-jarak. Cuba tengok alasan sahabat-sahabat. Ni nak jawab soalan tadi. Perempuan macam mana kan? Apa alasan sahabat-sahabat? Situ lah perenggan tadi, perenggan tadi. Perenggan perenggan bawah ni. Apa alasan sahabat-sahabat? Puan hati. Di situ sahabat-sahabat tak ada disebut lil ittiba', kerana ittiba', sedangkan di atih-atih-atih tu bila perbuatan-perbuatan lain tu disebut ittiba', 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 ittiba' ni maksudnya kita ikut Nabi.
Jadi ada hadis, ada dalil macam tu. Tapi kat sini tak ada sebut itibar. Yang disebut ni ialah illah, alasan, sebab je. Sebab apa kenapa? Untuk melindungi aurat perempuan dan menjaga pandangan lelaki. Jadi kalau Ustaz Sofwan belajar usul fiqah tu, dia belajar bila hukum tu thabit hanya semata-mata dengan sebab, illah tadi, alasan tadi, maka hukum tu akan hilang bila illah tu dah tak ada. Eh, kalau sabit dengan nas, dia akan kekal. Bila orang perempuan solat tongah terbuka macam ni, orang lelaki lululang nampak, masa baca doa tu kopit kan. Tapi waktu solat kat rumah ataupun dah siap tirai menghalang pandangan lelaki tu, mantuk kurung dah, maka sama macam lelaki balik. Sebab tak ada lah nak tutup-tutup orang lah. Dan tak ada nak pandangan lelaki dah, sebab kita tak tengok dah kan. Ha, jadi bila di tengah-tengah lelaki, bezakan antara lelaki dan perempuan. Perempuan kopit-kopit, tapi tapak tangan tak jadi mentah, tak jadi buah dagu, dia tetap ke langit. Ya, yeah? Sebab ada tata cara kunut tadi, tapak tangan tu ke langit. Ya, yeah? Ha, dia tak jadi contoh lah. Ha, macam tu, tapak tangan tu kalau ada cahaya, tapak tu togak dia kuatir. Ha, macam tu. Kalau laser keluar tu kan, togak dia kuatir, dia tak condong lah. Ya, yeah? Dia tak pergi ke topi macam tu. Ya, yeah? Kalau baik macam tu, nanti yang minta tu jatuh kot sini. Ha, tak dapat kat tangan, tak, tu saya lah cakap tu. Dalam hadis tak ada dah. Ya, yeah? Ha, tu jawapan dia. Nanti buka alik buku tu, cari muka surat apa? Eh? 133. Ha, nanti buka balik situ. Ya? Yeah? Okay? Baik tuan-tuan, itu cerita tadarruan. Kemudian yang kompak tuan-tuan malam ni waktu berdoa tu, wakhifatan. Apa maksud dia tuan-tuan? Wakina azaban nar. Hidung dah terbau berbriani. Oh, sadap ni. Jadi tak ada khifatan. Ya? Yeah? Ha, tu. Dan juga kita takut tuan-tuan kalau doa kita Allah tak terima. Kita yakin Allah menerima doa kita, tapi kita takut. Itu orang belajar tasawuf, dia belajar ar-raja wal khauf. Raja tu ra, bukan ra tu. Kalau raja yang makan tu ni ra. Raja gitu ya. Harap Allah terima doa, tapi kita khauf, kita takut-takut Allah lantunkan balik doa tu ke kita. Macam tu ya. Baik. Kalau datang topik-topik yang menakutkan doa tu, kita tak rasa takut, tu habis. Sebab apa tadi? Sebab tak faham. Allahumma ja'alil hayata ziyadatan lana fi kulli khair wa mauta rohatan lana min kulli syar. Ya. Wala wa Allahumma aqsim lana min khasyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'siyatik wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak wa minal yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ibad dunya wa mati'na Allahumma bi absarina wa asma'ina wa quwwatina ma ahyaitana waj'al tha'rana 'ala man zalamana wansurna 'ala man 'adana wa la taj'al musibatana fi dinina wa la taj'al dunya akbara hammina wa la mabalagha ilmina wa la ilan nari masirana. Dah takut gitu. Tuan takut tak? Sebab tak menurih dia kan? Tak ada takut dah. Sebab itu saya Melayu kan. Ya Allah, ringankanlah tubuh badan kami untuk melakukan amalan-amalan ketaatan sehingga melayakkan kami masuk ke dalam syurga-Mu. Kukuhkanlah takwa dalam diri kami yang menghalang daripada melakukan maksiat dan dosa terhadap-Mu. Ya Allah, tanamkan yakin dalam diri kami yang kami mudah berdepan dengan segala musibah dunia yang menimpa kami. Tak ada gundah galana, tak ada merayu-rayu. Ya?
Macam mana orang nak buang kita kerja? Buanglah. Bukan dia yang suap rezeki kat mulut kita. Allah yang suap. Tak ada nak somah-somah manusia macam tu. Dan apa nama? Pendek-pendek. Dan jangan jadikan neraka sebagai tempat kembali kami, ya Allah. Dia takut. Jadikanlah syurga sebagai tempat tinggal kami yang kekal abadi. Kan boleh faham kan? Selagi engkau hayat, bagi hayat kami untuk hidup, ya Allah. Jadikan saki-baki hidup yang kau beri pada kami peluang untuk kami tamah amalan soleh. Bukan peluang nak tengok bola, boleh tak? Yang boleh memberatkan timangan amalan kebaikan kami di akhirat. Itu kan cantik. Kalau kau matikan kami bulan depan, ya Allah. Jadikanlah mati kami itu sebagai rehat bagi kami daripada sebarang bentuk penderitaan, penyesaan dan penyesalan. Cantik tak doa tu? Cantik, tapi buat macam mana? Kalau bahasa Arab dibaca, tuan-tuan pun min. Min ni A pun tak sebut. Min. Min. Kalau sebut bahasa Melayu tadi, amin. Gitu. Macam itulah cerita khatam Quran di Masjid Haram. Orang Melayu pergi umrah 10 akhir Ramadan, Masjid khatam Quran masa apa tarawih tu kan. Witir tu panjang tak doa dibaca. Panjang Arab tu meleleh-leleh, ingus saya menangis, Melayu pun menangis ya. Bila habis solat saya tanya, pakcik, pakcik nangis apa? Pakcik faham tak? Sebab Arab tu nangis, pakcik nangis. Kata. Ha, tu. Itu best orang Melayu tu. Sebab orang nangis, dia menangis. Okey tuan-tuan. Wakhifatan. Boleh tak berdoa? Allahumma suril Islam wa muslimin fi Falastin, fi Suria, fi Gaza, fi Iraq. Boleh tak? Dengan suara korih macam tu. Wadunal jahri minal qawul. Nanti Ustaz Sofwan buka bab kunun tu. Tahap suara ketika kunun. Ada subtopik lah tu. Kunun tu kan doa kan? Jadi kalau orang imam ni baca Fatihah, Allah, Allahu Akbar. Itu suara tinggi ni. Kemudian dibaca Fatihah, Bismillahirrahmanirrahim. Tinggi tu juga. Kemudian habis dibaca surah pula, Alif Lam Mim. Tinggi tu. Sami Allahu liman hamidah. Tinggi tu lagi. Waktu dia kunut tuan-tuan, dia tanda Allahumma hdina fi man hadai. Dia turunkan jauh beza tu. Betul Ustaz Sofwan? Jumpa tak? Kadar suara, kadar nada suara waktu kunun. Sebab doa tu tuan-tuan, wadunal jahri minal qaul. Apa makna tuan-tuan? Jangan koreh-koreh bana soro, lembut-lembut. Macam tu. Jadi kalau ada anak-anak kita jadi imam tu, koreh yang doa kunun tu kan, fahamlah siapa dia tu. Kalau saya jadi makmum tu, kau ni apa ni yang dalam hati? Dah tak kosong lah. Pernah saya lihat, bila kita sembahyang rapat kersap, bila dia sujud, dia dah melebihi kita sembahyang barisan ni, melebihi terdepan, dengan kutub di belakang, dia dah merendahkan, dia panjang, dia memanjang. Dia memanjang lah, dia tak sama dengan berasa sah. Kepala dia tak sama. Itu sel lah tu. Tak apa lah. Sebab dia dapat sifat sujud yang elok. Ya, sebab sifat sujud yang elok bagi lelaki, paun dia jauh pada paun. Dalam hadis Nabi tu sebut, sampai anak kambing yang kecil tu boleh lalu bawah paun macam tu. Ya, kalau kita nak kira sejadah ni, kan sejadah hijau ni pendek. Tuan-tuan sujud tu, anak kucing pun tak boleh lalu celah paun. Jadi tak elok sujud tu. Kalau ada ruang lah. Ya, kalau ada ruang. Kalau tak ada ruang lain cerita, dah ramai, dah sompit-sompit kan. Itu lain lah ya. Itu ada ruang. Jadi orang tu bagus. Orang tu bagus. Yang mesti sama kaki belakangnya. Depan tak yang sama lah. Ya. Kan kono nak ngejas macam tu.
Jadi orang tu sujud ni elok. Yeah? Tapi jangan sampai menjalar lah. Yeah? Dia paling kurang tuan-tuan waktu sujud tu, tuan-tuan tengok lutut ke punggung orang tu, paling kurang dia togak je tuan. Dia jangan condong, jangan condong. Maksudnya kalau dia parut dengan parut tu rapat kan, punggung ke lutut itu condong tu kan. Nah, jangan macam tu. Kita lelaki paling cantik macam tu lah. Ha, tu yang ke depan pun tu. Ha, perempuan dia condong macam tu. Sebab dia parut ke parut kan. Yeah, ha, gitu. Jadi orang tu bagus. Ya. Yeah. Yang tak bagus ni orang yang pendek-pendek yang sujud lah. Tak ada ruang tu. Ha, kalau tak ada ruang, tuan jangan pula pecolah kaki orang macam tu pula. Ya? Tak payahlah sampai macam tu kan. Ya? Ha, okay. Wadunal jahri minal kaul. Jadi berdoa ni tuan-tuan, Rabbana atina. Slow-slow. Ya? Ha, okay. Baik. 111 kadar suara tu, kunut tu. Ha. Nanti buku masing-masing balik buka satu-satu-satu muka surat, rojok kat situ. Yeah? Jadi ulama-ulama kita dulu tuan, dia faham Quran ni, dia faham, dia tulis kitab tu, dia pandu kita lah elok. Yeah? cuma apa tadi saya tengah hari di Zuhur ni dengan budak-budak muda, adalah 40 orang 50 orang gitu kan. Itu dia kata, Allah Ustaz, lain kali jumpalah 10 tahun lalu Ustaz, ajar kami, tak copek kami, betul dia tak adalah tersesat-tersesat. Ini bab-bab macam inilah. Ya, bila saya tanya, engkau orang semua ada belajar ke ni macam-macam ni, ke buat-buat rukuk sujud tu, main bantai-bantai yang mengikut-ikutnya, macam tu lah Ustaz. Ya, okey. Ustaz Khutubah Jumaat ke salah satu masjid. Saya minta maaf lah ke Jabatan Mufti ni 9 ya. Saya tengok jam kat dinding tu dengan azan, dengan qabliyah, dengan pengumuman pula lepas qabliyah tu dah 1:50. Kan saya tengok tag tu panjang, nak ringkas kan tak wati. Eh, ini dah 1:50 dah, kesian orang nak copik pergi airport lah, nak tu kan. Ya, saya naik teh member tu dipanggil khutbah. Saya alhamdulillah, asyhadu an la ilaha illallah, muhammadan rasulullah, sayyidina Muhammad, ittaqullah. Saya pun tanyalah hadirin jemaah sekalian, sila tumpukan perhatian mata, telinga dan hati ke mimbar. Daripada atas mimbar ini saya bertanya, adakah solat saudara qiyam, rukuk, i'tidal, sujud, duduk antara dua sujud, duduk tahiyat akhir, membaca dan khusyuk saudara dalam solat itu saudara lakukan kerana saudara tahu itulah cara yang dituntut oleh Allah dan ditunjuk oleh Rasulullah, lalu Allah terima solat saudara, berbahagialah di akhirat? Atau qiyam, rukuk, i'tidal dan sebagainya tadi saudara-saudara lakukan hanya semata-mata turun temurun melakukan agak mengagak, lalu Allah tolak solat saudara, maka celakalah nasib saudara di akhirat kerana yang pertama dihisab di akhirat adalah solat? Barakallahu li wa lakum bil Quranil Azim. Habis khutbah. Saya kesian ke orang ramai itu, takut dia lambat. Jadi habis ba'diyah Jumaat tu, rupa-rupa sikit je yang keluar, yang baki nunggu dalam sojid. Datang 4-5 orang ke depan, Ustaz, ambil mikrofon Ustaz, clearkan sikit khutbah tadi Ustaz, lain macam bunyi dia tu. Rupa pendek-pendek tu orang beri perhatian kan. Kalau panjang-panjang tuan beri perhatian ke tuan macam mana? Semua betul lah tu. Yeah? Ha, jadi wakil-wakil surau datang, Ustaz, kita bincang khutbah tadi kat surau kami Ustaz. Dah, panik. Ha, tu cerita tadi. Dia tak payahlah, panggil lah Ustaz-Ustaz lain yang dahsyat-dahsyat TV 9, TV 7, TV Al-Hijrah macam-macam tu. Panggil lah yang power-power tu. Dia tak ada Ustaz, tu merepek lah dia tu. Yang kami nak tajuk. Ya, tuan-tuan, apa jawapan tuan kalau Ustaz tanya tu? Yang kita buat-buat nadah macam tuan tadi, yang kek power semua tadi kan? Yang teh atih lutut tadi. Allah minta kita buat macam tu ke? Yang kita belajar malam ni kan? Allah suruh buat macam tu ke? Tapi kenapa bangsa kita buat macam tu? Yang buat macam ni tuan, bukan budak umur 10 tahun. Budak umur 76 tahun.
Ya minggu depan, bulan depan nak pergi masuk liang lahat tu. Itu yang saya risau. Kalau budak 10 tahun yang buat, adatnya dia lama lagi 70 tahun lagi hidup. Kalau budak umur 76 buat, berapa hari hidup lagi? Berdoa pun main-main dengan Allah Ta'ala kan? Ya, ha, itu yang malam ni bebel sikit lah. Ya, sebab yang ada depan ni pun ramai yang dah roket 70 ni. Tuan-tuan ya, jangan main-main dah tuan-tuan. Tak tahu esok lusa mungkin kita Allah panggil kan. Ini doa leloklah. Ya Allah, ampunkan dosa kami. Ha, tu, ya. Baik. Yang bulan lepas tu sepan solat jenazah. Ha, ya Allah, depan kami jenazah hamba-Mu lelaki 40 tahun lebih kurang lalu Engkau jadikan dia, Engkau beri peluang dia untuk hidup di atas hidayah, melakukan yang wajib sunat, meninggalkan yang haram makruh. Kami ramai-ramai hari ini tidak pasti apa yang telah dilakukannya sepanjang hayatnya. Namun kami memohon ya Allah, kalau ada banyak wajib yang ditinggalkan, ampunkanlah dosa dia. Kalau banyak haram yang dilanggar, ampunkanlah dosa dia. Belakang ni dah merong-rong kan? Eh, sebab doa Ustaz tu bahasa Melayu. Dia kek suamban, kek sekaman, kek paru ini, imamnya orang Arab, makmum orang Arab tu, yang semua Arab tu. Eh, saya Arab tapi makmum saya Melayu. Jadi saya korbankanlah Arab saya tu, saya buat Melayu. Ya, merong-rong belakang. Kalau ada dosanya ada kait dengan ibu bapanya, kan anak-anak muda kan? Ampunkanlah dosa dia. Kalau ada dosa yang dikait dengan hartanya sebab gaji dia mahal budak ni, ya, ampunkanlah dosa dia. Kalau ada dosanya ada kait dengan jiran, disakiti dengan bunyi-bunyiannya, budak-budak muda, faham-fahamlah. Keto motor ni, ya, ampunkanlah dosa dia. Satu-satu sebut. Belakang tu, saya pun nak berhenti, tak berhenti. Tak, sebab dah menggaung-gaung belakang. Ya, bila habis doa salam, mayat dibiarnya datang dari kita peluk-peluk, cium senia, cium senia, cium belakang, basahlah hingus dia tu. Yang tak sampai tangan, jadi lepas cium ni ke longan ni, ya. Kata Ustaz, hari ni betul-betul kita solat jenazah ni. Tapi bukan solat ke atas mayat yang depan ni Ustaz, ke atas kami jadi mayat. Ha, sebab dia faham doa tadi tu. Ya, banyak tak haram yang kita langgar? Banyak wajib yang kita tinggal tak? Ha, jadi kami tolong minta ampun sebab kajab lagi ya Allah, kami akan hantar hamba-Mu ini ke dalam liang lahat. Kami serahkanlah nasibnya ke tangan-Mu ya Allah. Ya, ha, kita kena berusaha je untuk berdoa. Itu cerita dunal jahri minal qawli bil wudui. Bila kena doa ni, bil wudui wal asal. Ha, pagi potang, siang malam kena berdoa, jangan berhenti. Eh? Ha, kan ada saat-saat mustajab doa tu. Bila saat mustajab doa? Antara lepas solat fardu. Kan? Jadi kita doa lah. Jadi kalau datang kan, apa doa-doa lepas solat fardu ni? Bida'ah ni, bida'ah ni, cokik dia. Eh, panggil punggak kuasa cepat-cepat, tangkap dia. Eh? Ha, macam si apa? Si Nur Salam kena itu ya. Eh? Tangkap geng-geng yang tak boleh doa lepas solat. Ya? Yeah? Okay? Jadi, doa hanya-hanya pagi, subuh, zuhur, doa hanya-hanya. Kalau imam tu, kadang-kadang imam ni, dia rasa dia dah layak masuk syurga, dia doa pendek ya? Bukan tuan, sebab sunat. Sunat imam doa sikit ya. Sebab takut makmum tu nak amin kan, dia nak nunggu bas ekspres kan? Ya, pendek. Tapi makmum tuan, dia boleh doa. Imam wassalam dia tak perlu wassalam tu. Doa lah lain. Diri sendiri punya. Ya Allah, daripada umur dan 19 sampai umur 47 tu, banyak subuh dan tinggal. Ha, doa lah masing-masing. Masing-masing, hal masing-masing. Mana ada kita syarikat dalam doa tu, tak ada. Eh? Kita buka berhad kan? Tak, masing-masing hajat masing-masing. Ada anak masing-masing dah baik, ada anak yang poning palo. Kan? Ada suami yang poning palo, bini tengok, ada yang suami bini tengok, oh suami dia syurga dah ni. Duha dia buat 4 rakaat. Kan? Jadi masing-masing hal masing-masing. Jadi doa mintalah, ya. Yeah? Baik tuan-tuan. Kemudian Allah kata apa? Wala takum minal wa nanti kejap tu. Ni saat mustajab doa tuan-tuan antara azan dengan iqamah tu.
Tapi perangai orang Melayu, dia berburak. Sekarang ni jawab WhatsApp ni. Yeah? Dia tak doa. Memang sombong sungguh bangsa kita ni. Cukup sombong. Tak dapat penerangan. TV 9, TV 7 Al-Hijrah, pakcik tak ada orang sebut pakcik. Alhamdulillah. Jadi saya sebutlah ni, ha, saya sebutlah surau lah, eh. Nanti tuan-tuan kongsi dengan kawan-kawan ni. Eh. InsyaAllah. Baik. Wala takum minal ghafilin. Ha, jangan jadi apa? Jangan jadi? Ha, jangan lalai. Nadah you tangan tapi hati tak reti apa. Jangan lalai. Itu satu makna. Yang dua makna, jangan tak berdoa. Ha, jangan tak berdoa, doalah. Jangan lalai. Ya, mintalah dengan Allah Ta'ala. Ya? Ha, baik, tuan-tuan. Kemudian Allah pun ungkaplah. Innal ladzina 'inda rabbika la yastakbiruna 'an 'ibadatihi inna sesungguhnya alladzina asal usulnya alladzina tu bukan orang, itu malaikat tuan. Ya, malaikat. Sesungguhnya malaikat-malaikat 'inda di sisi rabbika Tuhanmu la yastakbirun, mereka tidak takabur. Malaikat ni ada yang sujud je kojoan sambil bertasbih, ada yang rokok kojoan sambil bertasbih. Yang sujud ni tuan-tuan, bila Nabi Muhammad SAW mi'raj tu sampai ke atas tu, dia panggung assalamualaikum, syukur dapat lihat Muhammad, lepas tu dia sujud balik. Ha, sebab tu kita kena sujud dua kali. Asalnya dia sujud bila Nabi lalu, pong, dia tengok Nabi ni, kemudian dia sujud balik. Ha, ni antara kalau orang tanya kenapa sujud dua kali, itulah yang ulama kita pandu jawapan dah, ha, dalam buku tadah. Eh? Baik tuan-tuan, jadi malaikat ni tidak takabur an ibadatihi, daripada beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Antara bentuk ibadah ialah berdoa. Eh? Ada malaikat ni tuan-tuan kojo berdoa ya. Tuan-tuan tahu tak dia berdoa untuk siapa? Dia berdoa untuk siapa agak-agak? Nak tahu tak? Tuan-tuan tengok doa malaikat. Siapa tak dapat, dia rugi. Kajam tuan, kajam tuan. Surah ni ke? Bukan masa. Bukan pun. Surah apa, siapa-siapa? Malaikat penanggung arasy. Tak sampai saya cari dah. Nanti saya bawa lain kali lah. Alladzina yahmiluna al-arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yastaghfiruna lilladzina tabu wa taba'u sabilaka wa kihim yastaghfiruna lilladzina amanu. Malaikat-malaikat yang menanggung arasy ada 8. Dan malaikat-malaikat yang ada sekeliling arasy tak tahu berapa jumlah. Yastaghfiruna lilladzina amanu, mohon ampun atau qojo berdoa untuk orang-orang yang beriman. Ya? Yeah? Itu antara malaikat tu tuan-tuan yang tak tahu berapa jumlah itu ialah qojo apa tadi? Doa. Doa apa? Bukan minta ampun dia sebab dia tak ada dosa. Dia minta ampun untuk orang yang beriman. Siapa dapat doa ni dia untung lah. Sebab nak harap istighfar kita sehari berapa. Sekarang ni malaikat tolong kita. Sebab tu iman tu mesti ada. Ha, kalau tak, rugi. Tak. Yeah? Baik. Jadi malaikat-malaikat ini tidak pernah takabur yeah, terhadap Allah SWT. Dan terus sentiasa beribadah. Antara ibadah yang mereka lakukan ialah berdoa, dan antara doa untuk ampun orang-orang yang beriman. Ya, wa adkhilhum jannatu adnin tajri min tahtiha wa man salaha min abaihim. Malaikat berdoa ni ya. Nanti bulan-bulan depan tahun 2073 nanti kita tengok doa malaikat tu.
Dan terus lagi penutupnya. Jadi kita manusia jangan takabur. Tadarruk, merendah diri. Berdoalah kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa yusabbihunahu wa lahu yasjudun. Malaikat-malaikat ni bertasbih kepada Allah Subhanahu wa taala, wa lahu yasjudun, dan kepada Allah mereka sujud. Jadi ada malaikat ni yang kojo sujud je, tuan-tuan. Dia tak ada rokok, dia tak ada kiam, dia sujud je tu kojo. Berapa jumlah ustaz? Memang tak terkira jumlah lah. Jadi sebut yasjudun tu sujud. Jadi atuk tadi dah tanya apa hukum berdoa dalam sujud. Jadi hukumnya sunat. Siapa doa dalam sujud, solat jadi elok. Siapa langsung sepanjang solat tu tak doa dalam sujud, solat cacat sikit. Kurang sikit lah. Kalau makan 100, dapat 95 macam tu. Tapi ni tuan-tuan, solat qabliyah ba'diyah tu, tiap sujud tu tuan-tuan lafazkanlah doa. Satu kan? Baik, Allah alam tuan, itulah malam ni saya nak sampaikan supaya amalan harian kita berdoa ni tak rugi tu. Lepas ni jangan malu-malu, jangan takut-takut. Berdoa tu untuk kita minta. Mintalah apa yang kita nak minta, tuan-tuan. Jangan minta apa yang kita tak wati. Mintalah apa yang kita nak minta. Boleh. Tiga tadi. Yang pertama daripada dalam hati, yang kedua kita lafazkan dengan tepat kalimah tu. Tiga, telinga kita dengar. Kalau dalam bahasa Malaysia, ustaz. Dalam sujud. Puan tanya tak habis. Ni cerita dalam sujud. Dalam sujud, dalam solat tak boleh bahasa Malaysia. Dalam hati lah. Jadi bila makan tu, kalau doa dalam mati ni, bila makan tu, puan makan pun dengan hati je lah. Jangan buka mulut. Jadi maksud cari buku-buku doa tu, tengok terjemahan tu, hafal lah. Tu bagus lah. Kalau dalam solat, jangan sebut bahasa Melayu, jangan keluar kan. Dalam hati. Keluaran ni takut batal sebab kita ni bangsa yang mampu berbahasa Arab. Lepas tu pula doa ni kalau boleh tiru bentuk doa Quran, bentuk doa Nabi, bentuk doa sahabat. Jangan over sangat. Ya Allah, aku baru saja daftar ejen Tupperware. Jadi kerana semua jiran aku, kawan-kawan aku ni melanggan Tupperware ke aku. Jadi untungkan dan kayakan aku. Kita minta macam tu. Walhal dalam pengetahuan Allah ni, tahu kalau kita banyak duit nanti kita lalai. Tapi sebab kita minta, Allah bagi ya. Sebab itu dunia. Ini bukan akhirat. Allah bagi. Jadi bila bagi, kawan-kawan kita lelaki dah tak nampak muka ke dalam saf salat jemaah surau. Sebab kadai tomem dia dah ada tiga. Dia dah sibuk pergi pasar, sibuk. Dah tak ada jemaah dah. Tutup tomem pula pukul 3 pagi, subuh dah tak ada dah. Jangan melampau berdoa. Ya, sebaik-baiknya ikutlah cara doa Quran tu, dan bukannya baca Quran tu, cara doa Quran dan cara doa Nabi. Dia punya kopok, dia punya simpul doa tu apa tuan-tuan? Tuan-tuan pernah dengar tak? Simpul doa Nabi tu. Kalau baca tu satu pun dah cukup dah semua. Dalam bahasa Arab, Allahumma inna nas'alukal khaira ma sa'alaka bihi nabiyuka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa na'udzu bika minasy syarri masta'adza bihi nabiyuka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kena Melayu tak? Kena. Tak reti tadi. Awek Melayu ya Allah, kami memohon kebaikan yang dipohon oleh Nabi engkau Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan kami berlindung daripada kejahatan yang diminta lindung oleh Nabi engkau Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu induk dia tu. Jadi bila baca tu, semua baik yang Nabi minta tu, kita dapat. Ini namanya ibu doa. Ibu doa. Dia ada ibu istighfar, ada ibu doa yang tu. Untuk cover tu,
korbanan fi dunia sana. Itu cover pula. Itu dari segi covernya. Tapi ibu segala doa macam itulah. Itu yang ustaz-ustaz kita doa. Allahumma nazalukal khaira ma sa'alaka bi nabiyyika Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi sebab kita tak faham tu yang tak cantik. Ya. Yeah? Jadi tuan-tuan tak ada mohon sendiri, ya Allah, aku memohon daripada engkau kebaikan-kebaikan yang pernah dipohon oleh Nabi engkau Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aku minta lindung daripada engkau, ya Allah, jauhkan daripada aku segala keburukan-keburukan, kejahatan yang diminta lindung oleh Nabi engkau Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oh, power tu. Eh, ha, soalan seterusnya ada ke? Sebelah sini ada soalan? Sebelah sana? Belakang lagi ada yang malu-malu? Ada jawapan, jawab. Tak ada. Batal wuduk. Lalu celah kelangkang ke belakang. Nak tunggu dalam saf tu boleh tak? Tapi nanti mengganggu saf tu. Sebab kita mencelah, kita tak salat. Jadi, oh jangan, tak ada. Itu dah sia-sia. Perbuatan sia-sia. Adjust lah kalau boleh. Kalau orang tu boleh pendekkan sujud dia tu, sebenarnya kalau sujud biasa, kalau kami laki-laki lah, kepala dia kat sini. Tapi kalau kita andaikan dia pendekkan, dia kecutkan perut dengan peha dia tu, dia jadi takat ni je. Yeah? Jadi apa barang ada kat kita tu, letakkan situ, kita lalu sini untuk keluar ikut tepi. Ha. Oh, kat Mekah tu dia ada cara dia. Bawa botol mineral ataupun spray tu, ya. Yeah. Batal kat situ, duduk ambil wuduk. Ha, buat. Ha, tu kalau taklimat haji dibagi taklimat tu. Kalau yang roti tu lah. Ya, yeah. Yang tu jangan keluar, keluar kan memang entah ke mana kan. Ha. Dalam masjid Nabi, dalam masjid haram, macam tu. Termasuk juga masjid Sultan Mizan. Orang lelaki-lelaki. Kalau nak pergi ambil wuduk pun jauh tu kan. Kalau ada mineral tu, pasang kita punya tawel pakcik tu. Memang sikit betul lah. Banyak tu lah boleh satu wuduk macam tu. Ya? Sebaiknya macam tu lah. Ha. Spray. Lepas tu bangun solat balik. Solat semula. Salat semua. Tak samalah, nanti kita bangun tambah. Kalau kita kentut tadi, batal tadi rakaat kedua maghrib tu. Jadi kita ambil uduk tu sempat sebelum imam tu rokok, kita dapat rakaat kedua, dapat rakaat ketiga. Nanti orang bagi salam tambah satu. Niat semula. Niat semula. Sebab dah batal tadi. Yeah? Kalau majlis haram jangan keluar. Maksudnya bawa ready lah. Botol koci ataupun spray gosok baju tu bawa, ya, yes, senang, jangan dia menitik, ya, yeah. Lepas tu kita ada towel kecil ada ready tu kan, ya, yeah. Sila, ha, dekat sini keluar lah. Ha, letak barang tadi, tahap minimum ruang sujud kita agak-agak dia adalah tengah kaki kan, boleh lalu tu, letak tu lalu depan tu. Eh, maksudnya kalau nak celah kuat lah orang tu. Orang tu bagilah ruang. Ya, eh, jangan pula main galah hadang pula. Parah pula. Selagi boleh lah, kalau tak boleh stay back. Lepas tu pula, Allah ustaz, kalau macam tu lepaslah jemaah saya. Ha, itu kita dah jawab hari tu. Ya, idza tawaddaa ahadukum fa ahsanal wudu'a thumma kharaja ila shalah. Lam yada' qadamahul yumna illa kataballahu lahu hasanatan wa lam yarfa' qadamahul yusra illa hattallahu anhu sayi'atan falyuqarrib aw yub'id idza ata al masjida qad sallu ba'da fa sallu wa sallu ma baqiya, ya, in ata al masjida wa qad sallu fa sallu, maksudnya seorang-seorang bila wuduk seorang kamu di rumah, keluar daripada rumah datang masjid, maka kaki kanan diberi pahala, kaki kiri diampunkan dosa,
sama saja duduk dekat jauh, Allah beri pahala, ampunkan dosa. Bila sampai ke masjid, orang dah solat separuh, kamu dapatkan yang separuh tu, kemudian kamu sempurnakan yang baki. Bila kamu datang masjid, orang dah selesai assalamualaikum, kamu naik juga masjid tu, kamu solat, maka kamu dapat fadilat berjemaah dan juga ampun dosa, diberi pahala tadi. Jadi bila kita batal tadi, kita keluar ambil wuduk, tuan dah ambil wuduk, imam assalamualaikum, jangan kecewa, habis wuduk naik solatlah seorang-seorang. Maka macam mana orang dapat, kita dapat sama juga. Ya, yeah? jangan duk terkemut-kemut nahan. Sayang nak lepas kan, nanti habis jemaah ustaz, Allah menyampah, Allah benci dia tu. Ya, yeah? Nah, orang perhati dia, khusyuknya makcik ni, rupanya khusyuk nahan kontut. Eh, tak, orang gadul lalang tak buat nahan kontut tu, dan ni orang Sulawesi nahan kontut. Azizan. Ha. So niat kita sebagai jemaah tu masa bila, adakah masa kita jemaah orang tu dekat tabir ataupun masa dalam kuat apa ni lintasan sebagai jemaah? Maksudnya kalau dalam keadaan kita berhubung, mungkin orang tu belum dalam solat atau masa bila lintasan sebagai jemaah. Ustaz nak jawab dua jawapan lah soalan tu. Bila kita seorang-seorang kan, kita solat ba'diyah ni, ba'diyah zuhur ni, eh, dua rakaat kan, ataupun empat rakaat kita ba'diyah ni. Lepas tu datang orang belakang tu, dia duduk, itu kalau jauh ini terang-terang dia duduk sebelah, dia tepuk kita tu, memang dia nak berimam dengan kita lah. Ya, tuan-tuan, walaupun kita salat sunat, kita boleh tawih terus, jangan ubah-ubah apa-apa niat, jangan tukar niat fardu dan jangan tukar jadi imam, sebab imam tidak disyaratkan berniat imam. Yang syarat mesti, yang niat syarat berniat ialah makmum, mesti niat makmum, kalau tak dia tak dapat jemaah. Jadi yang kita ni tak ada ubah apa-apa, terus yang kita sedang buat. Eh, jangan pula nanti Allah, saya solat sunat ni wey, pula kau ikut dan ni, dan solat sunat ni, jadi nak cakap dan solat sunat, kalimah batal. Dibuat pula digunting macam tu, nak cerita sunat bersunat dan solat sunat. Orang tu tengok, oh, apa lagi. Jadi tak payah, solat sunat pun orang tu boleh ikut. Dia satu je solat yang tak boleh diikut, solat jenazah. Tu je. Dalam tu sebutlah sopan-sopan tu golak. Eh, dalam bab imam makmum ni lah, solat jenazah tak boleh. Yang lain tu, tuan-tuan masuk, nak dapatkan tu kan, ada seorang tengah solat, tak payah tokoh-tokoh dah. Ni fardu ke sunat, tak payah. Ikut je. Tuan-tuan, tapi janganlah pergi belakang ni dia, jangan pergi belakang dia ni. Tuan pergi sebelah itu, kalau one by one lah ya. Pergi sebelah itu dalam 2 inci you kaki tuan ke belakang pada kaki dia tu. Kalau sama boleh, tapi afdalnya 2 inci ke belakang. Jadi tak payah topuk-topuk Allahu Akbar ke tepi dia tu, dan dia pun tahu, kita automatic dia tahu. Jadi tak payah pump, tak payah. Takut nanti dia pump. Ya, yeah, itu cara kalau one by one. Jangan pergi belakang sini. Ya, yeah? Pergi semula, hey, betul. Betul, ikut lah. Dia 2 rakaat, dia berhenti ya. Sebab dia ba'diyah kan. Kita tambah ni. Itu cara nak dapatkan apa? Berjemaah. Ya, yeah? InsyaAllah. Kitabnya menyusul bahasa Melayu, tengah buat. Boleh, tapi adabnya untuk mengelakkan lebih baik dia berdiri. Ni cerita lintas depan makmum tadi ya. Jadi untuk elak, lebih baik dia berdiri 40 daripada dia melintas depan solat tu. So kita letakkan benda tu ya. Tu yang ada tuan guru kita ajar, kita ada selendang tu, apa-apa sapu tangan ke, kita pegang tu sebagai batas ni lah, sampai ke hujung tu. Jadi kita tak lalu depan solat, kita lalu lopeh kain ni lah. Tapi kita pegang kain tu, bawa. Ada yang sebut macam tu lah. Untuk yang 40 tadi. Yeah. Untuk ngelak, daripada kamu melintas di depan orang solat, lebih baik kamu berdiri 40. Tak kata tu, ada yang kata 40 tahun. Maksudnya laknat lah,
depan orang solat tu. Ya. Yeah. Jadi ambil kain kita tu, kopiah kan. Semua ada. Ya. Yeah. Kalau Datuk Guru masa belajar pondok lah, dia pesan jam tu lah. Ya. Yeah. Ada lagi tuan? Ya Ustaz? Ustaz tanya jawab sendiri. Masalah yang semayang duduk di kursi ni Ustaz. Dia berdiri boleh. Rokok boleh. Sujud boleh. Masalah dia nak turun naik tu yang tak boleh. Kalau dia berdiri sebenar kan, macam rokok macam besok. Bila dia turun, sujud boleh macam besok. Tapi nak naik tak boleh. Satu. Mana yang lebih baik? Boleh naik tu. Sewa kredit lah. Yang kedua pula, dia tak berdiri. Lepas tu dia lepas tu duduk ke kursi, dia tak turun ke bawah. Lepas tu dia mudah nak kiam begitu. Mana yang lebih baik? Lepas tu dia duduk ke bawah. Tadi saya nampak pakcik dua orang ke ujung saya datang ni kan. Saya dah telefon Datuk Mufti. Ya, yeah, sebab saya tanya ke Jompo, saya tanya ke Joseph, kaki ke depan kerusi tu ke dalam saf, saya dah tanya dari Tok Mufti, sebab semua jawab sebab buat macam tu tu. Ni yang lain saya jawab dulu ya. Sebab buat macam tu kata Jatuan Mufti yang keluarkan fatwa itu. Jadi satu pagi saya telefon betul Datuk Mufti kita, "Tok, minta maaf ni nak tanya ni." Tak ada. Kalau dia berdiri separuh, duduk separuh, safnya dalam saf. Ini fatwa Nisminan. Berdiri itu, kaki itu dalam saf. Jadi kerusi itu ke belakang. Yeah? Jadi sebaiknya tak adalah berderet kerusi ke sini. Dia akan ke belakang. Jadi satu situ, satu belakang macam itu. Itu cadangan. Tak lama ini insyaAllah, Jabatan Mufti Nisminan, Datuk Janji itu, akan keluarkan gambar. InsyaAllah. Ya, lepas selesai pindah ke bangunan baru majlis kamu tu, dia akan shoot gambar, dia akan edar ke semua masjid lah. Ya, itu satu. Yang kedua, tadi dia boleh berdiri, boleh rokok, boleh i'tidal, dan dia boleh turun sujud ke bawah dengan tujuh anggota tadi. Cuma masalah bila dia dah turun, dia tak larat naik, maka dia solat dah duduk sampai habis. Sebab yang wajib berdiri takbiratul ihram Allahu Akbar, dan Fatihah sunat dibaca ketika qiyam. Fatihah tu dibaca ketika qiyam dan ganti-gantinya. Jadi tadi kita dah ganti dengan duduk, maka bacalah Fatihah waktu duduk. Tapi sujud yang mampu sujud tujuh anggota, dia tak boleh ganti sujud tu. Dia mesti sujud tujuh tadi. Ini kes video Ustaz Hanif ni yang ramai orang marah kat dia tu. Ya, yang disebut tu betul. Tapi orang tak boleh nak faham sebab dia pendek pun lah. Anggota sujud berapa makcik? Tujuh. Siapa yang mampu daripada atas kerusi ni? Dia tadi kan Allahu Akbar kan? Ya, habis surah tu, dia pun Allahu Akbar. Boleh ni? Ya, sami Allahu liman hamidah. Boleh ni? Waktu sujud ni, kalau dia boleh turun macam tu lah, perlahan-lahan turun tu, kalau laju sakit. Ya, perlahan-lahan. Kalau boleh tujuh ni dengan perlahan-lahan tadi, tiba-tiba dia Rabbana lakal hamdu, duduk teh dah, dia sujud macam tu lah. Batal lah solat dia. Ya, solatnya batal. Sebab dia tak cukup sujud ni. Ya, yeah, sebab sujud ni tak cukup. Ya. Yeah. Dia mesti turun. Lepas dia turun tadi, kan? Yeah, dia sujud pertama, duduk. Kalau duduk lipat jadi tak mampu, dia sujud macam tu. Rabbil fili warhamni, kalau dia lipat tu tak boleh. Ya, yeah, sebab tak sakit tadi. Betul macam ni. Yang ni ramai yang boleh. Ya, yeah, hari tu kita test semua-mua itu ramai yang boleh jadi rupanya. Rabbil fili warhamni wa ibuni, sujud boleh. Lepas tu untuk duduk baca tu, kalau macam ni nanti dia jadi lengok, maka dia pun adjust kaki dia. Dia buat macam tu. Letak tangan, dia membaca. Ya, dia naik tak boleh lah, memang tak mampu lah. Kalau dia naik, tumbang. Ya, lain tadi kalau dia boleh sewa crane tadi. Yang tu okey lah. Ya. Sampai salam. Masa
masa nak sujud nanti dia adjust balik, jaga dada jangan paling situ, jangan paling sana, dada ke depan juga, dia adjust balik, dia sujud gitu. Duduk balik dia antara sujud Rabbi Firli Warhamni Wajibuhni. Kerusi tak ada lagi tu. Ya. Itu soalan pertama tadi ya. Jadi dia terus duduk kekal sampai salam. Kalau rakaat ketiga dia rasa dia upaya untuk bangun, dia bangunlah. Tapi kalau bangun jatuh nanti ya, tak ya. Jangan nyusahkan diri. Yang kedua tadi Ustaz. Yang kedua Ustaz. Kedua tu ya, mana lebih baiklah, maknanya dia duduk kat kursi, sujud tak tangin, mudah untuk dia kiam manislah. Tak ada kedua semua kita lagi dah. Mana lebih baik? Dia bukan afdal Ustaz, dia memang wajib turun. Tu. Dia mampu turun tadi. Kalau dia mampu turun tapi dia macam tu sujud ke solat dia batal. Dia memang bukannya lebih afdal ke, memang wajib satu je pilihannya, turun. Jadi bila turun tu, masa qiyam tu kaki kita dalam saf lah. Nanti kita turun, punggung kita dalam saf, kaki kita ke depan bila duduk tu. Itulah jawapan. Yang tak boleh turun. Kalau orang muda turun, dia boleh sujud tu, tapi nak turun dia tak boleh turun kan. Okey, orang muda nak proses turun tu dia tak boleh. Orang muda dia masuk posisi baru pula tu, kalau dia bengkok-bengkok nanti dia lambat elok. Maka dia solat macam ni. Allahu akbar minal muslimin dhalin walam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Rokok macam biasa, macam gato tu ya. Kemudian sami Allahu liman hamidah. Dia kursi. Dia sujud tu baik macam tu. Allahu akbar subhanarabbil a'la. Dia turunkan kepala daripada tahap rokok tadi. Lepas tu dia bangun Allahu akbar rabbi fili warhamni. Ini sujud balik. Allahu subhanar rabbil a'la. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Dia solat qiyam sepenuhnya. Kalau orang muda. Jadi tahiyat dia kena. Tahiyat sampai qiyam. Dia memang qiyam sepenuhnya. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Gitu. Bagi yang mampu berdiri lama. Ini kita lah muda-muda ni, ustaz muda ni. Baru dekat 50 ya. Kalau pakcik boleh berdiri kejap. Lama sakit belakang. Kalau berdiri lama sakit belakang. Lepas tu lah lutut dah waput. Kalau turun kan 2 bulan tak datang surau dah. Kan ya, kalau turun kan memang tak boleh hajah lah, memang tak boleh nak bengkok dah. Maka pakcik Allahu Akbar. Allahu Akbaru Kabira. Kalau ni Allah tahu ni. Kita dengan Allah Ta'ala je. Jangan kira mata orang. Ya Allah, kalau aku tarikh berdiri ni sakit belakang dia ni, izinkan aku duduk. Dia pun duduk tak kerusi ya. Dibantu kiamnya oleh lantai kerusi ni. Ni, ini je bantu. Ni tak bantu. Jadi kalau dia buat perangai macam tu kalau potong bosi ni terlontang ke belakang, solatnya batal juga. Sebab dia duduk tu ganti dia berbaring. Bukan ganti kiam. Kiam ni sifatnya dalam tu, tulang belakang kena luih. Macam tu. Tu satu di perangai tu. Ya, banyak nak dibotongkan tu kan. Dia kena macam tu. Tak ada menyandar-menyandar. Kalau dia menyandar, katalah dia duduk ke belakang sikit tu, nampak dia menyandar. Tapi kalau potong ni jatuh penyandar kerusi ni, dia tetap macam tu, solatnya sah ni lah. Ni cerita contoh melepak. Imam baca surah panjang pula. Dia tak kisah, baca lah kau panjang ni nubik. Acik lepak. Kata, kacau. Siap lah tu kan. Jangan macam tu. Tak boleh bersandar. Kalau bersandar nanti batal dia. Kadar bersandar tu, kalau potong dia jatuh, terlontang. Dia batal lah.
Jadi kerusi ini hanya bagi orang yang dia boleh berdiri tapi kojapnya boleh. Kalau lama sakit belakang, lepas itu lutut dah reput. Memang tak boleh naik adjust turun dah. Yeah? Jadi dibantu oleh lantai kerusi. Saya sebut lantai kerusi itu. Bukan kerusi, sebab kerusi sekali dengan menyandar. Lah. Yeah? Lantai kerusi dia bantu. Yeah? Tapi sebelum dia duduk sini, kalau dia boleh pergi menyandar ke sini, dia kena menyandar dulu. Dia tak boleh duduk dulu. Yeah? Kalau dia boleh macam tu, dia kena menyandar dulu. Tak boleh duduk dulu. Yeah? Kalau dia boleh macam tu, bertahan tu tapi taklah terlontang. Eh? Dia bertahan, dia kena macam tu dulu. Ataupun dia bawa Parkinson dia tu. Yang persegi tu kan. Kalau dia boleh pokang tu dulu sambil berdiri, dia tak boleh duduk dari kursi lah. Itulah cerita. Yang tu panjang lah cerita. Itu yuran lain tu. Itu 2,000 setengah tu yuran lain tu. Wajib. Kalau mampu berdiri atas lutut tadi, dia berdiri atas lutut. Terima kasih banyak siapa-siapa ingat tu. Ya, yang boleh duduk belunyu tadi dia tak yang tak boleh. Dia kena kiam atas lutut tu. Ya? Tapi kalau dah dewasa ni biasa atas lutut pun tak boleh dah. Sebab dah roput kan. Aduh, aduh gitu sambil lotokkan lutut tu kan. Jadi duduklah. Jadi itulah masuk khutbah ustaz tadi tu. Yang kedua tadi yang tak mampu sujud tadi. Sujud atas ni tak boleh. Okey, terima kasih banyak tuan. Saya terlupa tu. Ya, lutut dah roput tadi. Dia boleh berdiri. Rokok boleh. Dia dah boleh. Nak turun tak boleh. Jadi dia pun berdiri lama tak boleh kan, sebab dah dewasa kan, dah berdiri lama, dia duduk macam tu. Tapi kalau boleh, kalau dia mampu lah, dia buatlah macam sujud betul-betul. Kalau dia sujud kan, dia tempat sujud kan, jadi dari itu pun tontak betul dengan tempat sujud. Dalam tu sebab janganlah sujud macam tu aja, sedangkan dia mampu buat macam ni. Kalau buat macam ni, buatlah. Sebab hasilkan sifat sujud. Sifat sujud punggung tu atas pada kepala. Jadi macam mana kat bawah tu kan, punggung kita angkat kepala bawah. Jadi kalau daripada atas ni mampu dia buat macam tu, buatlah. Ya, maksudnya ya Allah, dia nak sujud waktu-waktu ni. Dia bukan nak main-main ni dah. Cuma dan lutut dah roput, tak boleh nak turun. Ni dan sujud dah betul-betul ni. Tapi buat macam mana dah roput ni kan? Macam tu lah mati kita tu. Ya? Janganlah macam tu aja. Kecuali memang pinggang kita memang tak boleh dah. Itu lah enak ya? Tapi rokok dia macam mana Ustaz? Dia rokok macam biasa atau rokok masa dia duduk? Rokok ni dia mampu saja tu ni. Sebab itu dia sujud. Kono bawahkan daya ni daripada punggung dia. Tu paling cantik lah. Semampu mungkin lah. Semampu mungkin. Kalau dia berdiri lama pun tak boleh, Fatihah pun tak larat, dia rokok macam doa lah. Kemudian sami Allah ni mana bila pinggang pun dah sakit, dia sujud takat tu. Memang tak boleh lah. Kalau dia lajak lagi memang menjorit lah dia. Patah lah pinggang kan. Jadi dia kebawahkan sikit sujud daripada rokok ni. Jadi itu maksud khutbah yang saya sebut tu. Tuan-tuan, kita ibadah solat ni tunjang pokok. Kalau Allah terima solat kita, sedekah kita Allah terima, haji Allah terima, puasa Allah terima, buat baik kita ke orang, ke jiran-jiran Allah terima. Kalau Allah tolak solat kita tuan-tuan, haji kita, poso kita, zakat kita, sedekah kita, wakaf kita, datang ke surau majlis ilmu kita, habis Allah tolak. Jadi kau sanun nanti, nak bawa apa depan Allah Ta'ala?
Sebab itu solat ni, setiap tuan bergerak tu, setiap tuan sabut tu, tuan kena tahu itu cara yang Allah nak tuan buat. Ha, itu. Mesti tahu, jangan toko-toko, jangan min agak-agak. Mesti tahu ini cara yang Allah izinkan dan buat. Ha, macam tu. Ya, termasuk yang atas-atas kerusi. Kena tahu ini cara ni Allah memang benar dan buat macam ni ni. Ha, macam tu. Jadi nak kena belajar. Tak boleh main turun temurun tuan-tuan. Onyang kita, onyek kita, tok tu, nek tu, ya itu kita. Ha, habis ya. Ha, itu yang berlaku tengah hari tadi. Ya, bila saya kata kau orang tahu tak ni? Yang rokok tu tangan ke topi tu, itu siapa yang syariat kan? Dia tak boleh jawab. Dah biasa macam tu dia tu. Ya. Bila tanya pula apa, ngapa pula kunut kau aminkan pula yang imam baca kuat, lepas tu bila man sonyap, kau baca sonyap. Seorang habuk tak boleh jawab. Ya, kunut subuh tu tuan. Kan Allahumma hdina, kita amin kan. Bila imam sonyap, kita pun mula innaka taqdi. Apa pula macam tu pula? Sebab apa tak dari mula tadi? Sebab apa imam pula tak sampai habis kuat kan? Berapa korek orang Melayu boleh jawab? Sebab solat itu turun-temurun. Orang tak ada, ada yang tak ada. Oh, tanya imam pula, katalah Ustaz Sepuan jadi imam kan. Ustaz Sepuan apa pula? Ustaz Sepuan kuat pula. Betul sonyap pula. Dah imam sebelum ni macam tu. Nah, itu jawapan lah. Tapi Ustaz Sepuan tak lah. Ustaz Sepuan tak pula kan. Ha, bukannya sebab dia kata, oh Ustaz, sebab yang lima tu doa saya kuatkan. Yang makmum pula sebab itu doa saya aminkan. Sampai innaka taqdi tu, imam kata, yang tu tak doa dah. Jadi bacalah masing-masing, saya sonyap. Nah. Makmum pula tahu, oh yang tu puji, kita baca sama-sama. Sampai wanastaghfiruka, imam kuat balik. Imam kata, sebab itu doa, saya kuat balik. Sebab sanad solat kita, ikut Imam Nawawi, bila doa, jahar imam, makmum amin. Bila puji, baca masing-masing. Dia tahu, sanad solat tu ajar macam tu. Barulah Allah terima tuan. Ya? Yeah? Ha. Kalau kita main turun-temurun toko-toko ni risau saya. Ya? Yeah? Ha, jadi tuan-tuan nanti insyaAllah kot. Saya ada kosongkan 2 hari Ramadan tu. Untuk Negeri Sembilan. Ya, memang nawaitu tu. 2 hari Ramadan tu Sabtu Ahad. Tapi duha lah. Malam jangan agak pula ya. Malam saya jadi imam kat surau. Ya, saya tak nak jadi makmum. Sebab takut nanti solat saya lintang pukang. Bila orang lain jadi imam ni ya. Dia laju-laju-laju-laju. Habuk tak apa. Ya. Ha, jadi siang nanti memang 2. Kata ya, jumpa nak satu. Satu ni mungkin kita kumpul balik kat sini lah. Tuan-tuan ajak kawan-kawan daripada Kedul, apa, Sanun tu. Yang surau cantik. Yang siapa yang dulu. Ajak 50, ajak datang sini kumpul lah sebab ni panjang ni kan. Ya, nanti kita bawa buku masing-masing dah ada. Kita ilmu kan betul-betul. Itu hasrat hati saya lah. Ya, insyaAllah. Sekian lah malam ni tuan ya. Nak pergi Masjid Tanah pula ngantar kat pengenalan anak. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ya Allah, jadikan majlis kami malam ini majlis yang kau berkati dan rahmati. Selepas ini perpisahan kami, kalau ada berlaku dosa, ampunkan dosa kami sepanjang majlis ini, ya Allah. Teruslah, ya Allah, ajar kepada kami ilmu-ilmu yang bermanfaat. Jadikanlah kami orang yang mengamalkan ilmu bermanfaat yang kau ajar kepada kami. Ya Allah, kami memohon, jauhkanlah kami daripada memiliki hati yang lalai, terutama ketika kami mendirikan solat. Jadikanlah kami orang yang sentiasa tadarruk dan merendah diri, memohon permohonan dan hajat kepada engkau, ya Allah, kerana engkau Tuhan yang maha kaya. Kami adalah fakir, ya Allah. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.